mati dalam sujud, mati yang paling baik, mati dalam sujud. Sebab Nabi SAW mengatakan aqwa yaqul abdu min rabbi azza wa jalla wa huwa sajid. Paling dekat seorang hamba itu dan dengan Tuhannya ialah ketika dia sedang sujud. Jadi mana sujud tadi adik-adik dia minta apa saja. Itu sebab ustaz ketatkala solat hajat tadi, sujud yang akhir itu kita minta apa saja. Mintalah apa saja. Nak 9A ke nak apa ke, mintalah. Kalau di sini ada yang meminati seseorang, pokoklah minta kepada Allah Ta'ala supaya ditemukan jodoh. Senang kampung dekat, balik kampung senang, balik raya senang. Kalau dah jodoh jauh-jauh kan susah. Seorang ke utara, seorang ke selatan, seorang ke barat, seorang ke timur, macam bergaduh. Tahun ni awak ikut ke muzaya, tahun depan pun awak balik ke muzaya, tahun lagi satu pun awak balik ke muzaya. No, semua balik kamu ni je, kamu kita tak balik. Minta apa saja. Apa cita-cita kita? Minta kepada Allah tadi, semayang hajat tadi, minta. Nak jadi apa? Nak jadi engineer, minta. Nak jadi lawyer, minta. Nak jadi straight, minta. Nak minta nak jadi ahli muzik pun, minta. Minta kepada Allah Ta'ala. Aku nak jadi macam Dengkali Paskes. Aku nak jadi macam Zizan. Aku nak jadi macam Samsul Yusuf. Aku nak jadi macam Pak Ali Tanah Kubur. Pak Ali Tanah Kubur kan? Nah. Pak Ali Tanah Kubur. Nak jadi apa? Jadi orang yang baik lah. Jangan jadi orang jahat lah. Ya Allah, ya Tuhan. Jadi kalau aku mafia Melayu terakhir di dunia ni, tak payahlah ni. Itu poja. Ya, menyusahkan orang. Kita nak jadi manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Minta apa saja. Sebab kita seperti mana yang Tuhan sebut tadi, kita ini diciptakan Allah SWT liya'budun wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada aku. Jadi kehidupan kita ni tak sia-sia ni. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur sallallahu alaihi wasallam. Surah Al-Mulk ayat 2. Allah Ta'ala yang menciptakan kematian dan kehidupan. Kenapa dia sebut mati dulu, kemudian dia sebut hidup? Sebab orang yang baca Quran memang dia hidup. Memang dia hidup. Tapi terkadang-kadang kerana tidak disuburkan dirinya dengan amalan-amalan, maka hati dia mati sebenarnya. Cuba adik-adik perasan. Cuba adik-adik tengok. Renung-renungkan. Balik malam kang nak tidur, renung. Macam malam tadi tapi nak renung lah. Sebab apa kawan-kawan nyakat colek sana colek sini nak tidur. Bayar. Balik rumah karam nak tidur seorang-seorang lah bilik. Renung nak tidur tu renung. Fikir. Hati aku ni hidup atau mati? Ini. Apa tanda hati kita ni hidup? Apabila kita mendengar ayat-ayat Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuna zadatkum imana. Maksudnya setiap Al-Quran apabila dibacakan ayat Allah, maka gemetarlah hati dia. Bila kita dengar Quran, hati kita bergerak. Kita dengar Quran, kita dengar orang baca Quran, bila kita buka radio dengar Quran kali ke lain, itu tanda hati kita mati. Bila kita buka radio
dengar Quran, dengar zikir, subhanallah, tukar rona cinta. Dia lagi seronok dengar rona cinta daripada dengar zikrullah. Itu tandanya hati kita mati. Bila hati kita mati, hati kita tak bergerak, macam mana kita nak nak ada semangat dan aura dalam diri kita? Sebab itulah waktu nak kemulakan kita zikir dulu, nak bangunkan hati ni zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Itu sebenarnya dari nak bangunkan hati. Jadi adik-adik, bila di sekolah, ni sekadar cadangan daripada ustaz lah. Bila kita nak mula belajar, cikgu, kami sebelum mana mula belajar, izinkan kami berzikir dulu cikgu. Zikir lah, paling-paling tidak pun tahlil tadi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukannya nak lama ni, hanya sekadar satu ke dua minit saja. Lepas tu baca doa, lepas tu boleh start lah belajar, sebab nak bangunkan hati ni. Kalau hati kita tak bangun, hati kita tak bergerak, hati kita tak hidup, apa jadi? Sebenarnya kita sudah mati. Jasad kita ni hidup, tapi hati, roh kita dah mati. Jadi kita tak ada rasa. Bila tengok muka cikgu, menyampah. Tengok buku, menyampah. Tengok sekolah, menyampah. Tengok papan hitam, papan putih, whiteboard, menyampah. Sebab hati kita dah mati. Tapi bila tengok TV, 3 jam lalu. Bila tengok smartphone main game, 2 jam lalu. Bila main PlayStation, 3 jam lalu. Bila layari internet, 2 jam lalu. 2 jam larat. Baca buku setengah jam, kita baca buku. 2 jam buku baca kita. Ini masalah dia. Problem dia. Itu kena bangunkan hati. Hati kita kena bangun. Kita kena bangun hati kita. Jangan biarkan diri kita, rohani kita kosong. Sebab roh kita ni, dia pun nak makan. Ya adik, bukan jasad kita, dia jasmani kita yang nak makan. Lepas ni jasmani kita nak makan ni. Lepas ni aku tujuh gerak, kita ada sarapan kan? Itu jasmani kita tu. Roh kita macam mana? Roh kita pun dia nak makan juga adik. Bukan jasmani aja. Rohani kita pun, bukan nama roh, bukan rohani nama orang. Itu cikgu rohani. Roh kita, jasad kita memang nak makanan. Roh kita pun nak makanan juga. Apa makanan roh? Makanan jasad ialah makanan jasad ialah makanan fizikal lah. Nasi, roti, lauk semua. Makanan roh ialah Al-Quran, solat, zikrullah. Perbanyakkan selawat, perbanyakkan, terutamanya pada hari Jumaat. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Satu selawat 10 pahala. Nabi SAW beritahu, man salat alaih salatan sallallahu alaihi wa ashraf. Siapa salat pada aku satu selawat, Allah Ta'ala akan bagi dia 10 pahala. Bayangkan kalau kita 10 kali selawat, apa dapat? 100. Nabi dah ajar, dah kira-kira metrik.
kira-kira metrik dia, dia dasar 10. Dia dasar 10. 10, 10, 10. Cik tengok dalam buku latihan kita belakang tu, ada kiraan metrik tu. Ha, tengok dia 10. 10, 10. Itu ambil daripada Islam tu sebenarnya. Sebab Nabi ajarkan begitu. Satu selawat 10 pahala.